Pernah tak tiba-tiba rasa heat strokes datang, tak kira masa, tak kira tempat, rasa macam ada sesuatu tercekik dalam badan? Fenomena kecil ni sebenarnya satu misteri besar. Ia bukan saja mengganggu, tapi juga boleh buat kita rasa pelik. Saintis kata, heat strokes ni berpunca dari diafragma kita, otot penting untuk bernafas tiba-tiba kejang. Tapi, siapa yang tekan butang kejang tu? Jawapannya, saraf vagus. Saraf ni macam wayar utama, sambungkan otak kita ke banyak organ. Kadang-kadang, signal dia tersalah hantar, menyebabkan diafragma terkejut dan mengecut secara tiba-tiba. Itu yang kita rasa, hek. Jadi, kenapa orang kata terkejut boleh hilangkan heat strokes? Sebenarnya, kejutan tu mengganggu signal saraf vagus, macam reset sistem seketika. Ia bukan ubat, tapi lebih kepada gangguan sementara. Heat strokes ni, walaupun annoying, sebenarnya sebahagian dari refleks badan kita yang kompleks. Menarik, kan?